7. Second, second phone. Thank you.
not for us. Shut up. Everyone's. I completed my Gen 1! Yeah!
that was caught. Dah dapat lah. Thank you. Oh, first catch. Nah, not really first catch. First throw, miss. Second, dapat. Fasti M, yes. Raspberry, nam. 10 revive. 3 rank candy, yes. 13,000. Okay. Ayo. Golden raspberry, cia liya, mai tan niya. Okay.
Joy pun tak bagus punya tingkah semua lawi hari. Satu saat lagi. Ya, okey dah. Haa, menang. Boleh. Rendah gila. 10 people. Relax, relax. 20 seconds. Haa. 20 revive. 9. 9 candy. 8. Haa, nak cari tu. Aduh, 6 ni pula. 8. Sempat lagi nak pergi Lugia tu. Teruk lah internet. Tamat. Ada you win. Okay, you win. Okay, okay. Oh, yes. 12. 12 dah sorry. Okay. Aduh, 6. 9. Okay, 9. Maknanya ada kecil strong dekat Benzi. Alamak. No wonder. Paling straight je. Paling straight je. Oh. 1-2. Ada 9 bola. 1 je dapat. Yes. Setiap pagi surat 3 kali hantam. 1 dapat. 2 tak dapat. Mati kuno je tinggal. Buang dia jatuh balik. Tu tunggu dia turun. Turun bawah. Rider, last. Time and last Pokemon. Naik. Dapat tak kurs saja. Okey. Good. Tak straight tak berapa pandai. Oh ye, keluar terus. Cepat. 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 Aduh.
lebih ramai sih. Okey, cik ya. Ya, masuk ah. Ah, masuk. Siap. Kasih ni buat apa? Oh. Kasih ni buat apa? Siapa? Biru. Biru ah. Lari lagi bang. Trusty eh. 15 candy. Oh ho. 69. First try this one. Alhamdulillah. Oh. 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 Lizard nanti. Oh, finally. Boleh. Ah, si pun 33. 9 candy. 1 TM. 3 ah 3 je beri. 10,000 sah. 7. 8. 8. 8. 7. 8. Okay, tolak semua. Come on. Ada 6 lagi. Mana ada masa tu? Tapi tak apa lah, rugi lah, tak apa. Dia lambat lagi. Selamat.
hari juga. Kali tu aku. Sedih. Excellent lagi. Yes. Okay. Final hidupan dapat. Yes. Kau tengok orang cakap. Kau final hidupan meh. Kau fikir berapa banyak? Dia orang cakap 14 orang pun tak boleh lepas itu look dia. 14 orang. Jadi mungkin banyak orang pakai extensi. 14 sudah atau cuma masuk. 2 charge. 3 rai candy. Seminit lagi eh. Seminit lagi dia? Ah, seminit lagi tadi. Sembilan. Ah,
Dah. Aduh, lambatnya. Golem Vaporeon. Janganlah. Boleh. Okey. Kau balik. Okey, kau balik, kau balik. Kau balik, kau balik. Kau balik masih. Quick terus, quick terus. Oh, crash lagi bagus. Abi crash. Sudah. Apa dah apa dah. Apa bab tu? Dah jelah. Tak apalah. Aku rasa ada. 2 minit je. Okey. 8. Rasa aku tak dapat tu. Rasa tak dapat weh. 8. Baru satu ke? Last ball, second last ball, second last ball. Ah, ada dua. Aku tak ada pillow swine. Apa hal masuk ke Kuna ni? Bodoh je. Okay, tak ada pillow apa-apa. Sorry, aku tak ada semua dah susun. Tengah masa. Ni baru first one tu. Eh, banyak tu. 9. Charge beam Thunderbolt. Alah. Oh, buat terus. Alah. Last call. Golden hand now. Golden hand now. Ayo, aku pakai mula, Pak. Kenapa? Kalau dia keluar. Tak, last ball ni memang tak putih ni. Unless aku critical cat juga. Last ball.
Last one memang lari. Lagi tak dapat. Dia mesti tak dapat. Lari. Dia tak dapat. Ini. Orang